Tunku Ismail dan On Hafiz bincang isu kesesakan di Tambak Johor. Perdana Menteri minta PBT tidak tekan peniaga Bazar Ramadan. Tio Bidas, Ahli Parlimen PN, persoal fungsi JCOM. Rafizi yakin masyarakat bukan Bumiputera kurang percaya kepada pembangkang. Tun Mahathir sasaran SPRM seterusnya. Sanusi digesa bayar gaji pekerja Kedah Agro Holdings. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani. Bersama saya Mirakilah dalam Netstep News edisi petang 26 Mac 2024 bersamaan 15 Ramadan 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstep TV dan follow Facebook Netstep Malaysia. Susulan dari 13 kaunter di laluan kereta di Tambak Johor tidak dibuka dan menyebabkan kesesakan teruk. Satu pertemuan diadakan antara pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail Sultan Ibrahim telah menerima menghadap Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi pada Selasa bagi mendengar isu-isu terkini melibatkan operasi di bangunan Sultan Iskandar BSI dan Kompleks Sultan Abu Bakar KSAB di Iskandar Puteri. Pertemuan itu turut disertai Setiausaha Kerajaan Negeri Johor Tan Sri Dr. Azmi Rohani, Exco Kerja Raya Pengangkutan Infrastruktur dan Komunikasi Negeri Muhammad Fazli Muhammad Saleh, Pengarah Imigresen Johor Baharudin Tahir serta Ketua Pegawai Penyelaras BSI dan KSAB Suraya Hanim Sid. Dalam pertemuan itu, pelbagai isu-isu terkini telah disampaikan dan dibincangkan khususnya mengenai urusan operasi imigresen, pemprosesan trafik harian, purata masa menunggu untuk pemeriksaan imigresen serta penambahbaikan yang perlu di BSI dan KSAB. Kenyataan berkenaan pertemuan tersebut yang dikeluarkan unit media dan komunikasi Istana Bukit Pelangi pada Selasa turut dimuat naik dalam Facebook rasmi miliknya, HRH Crown Prince of Johor. Terdahulu, On Hafiz membuat lawatan mengejut di BSI pada pagi Ahad selepas menerima banyak aduan daripada orang ramai. Menteri Besar Johor itu melahirkan rasa kesal dan kecewa apabila mendapati lebih 13 kaunter di laluan kereta di BSI tidak dibuka kepada orang ramai sehingga menyebabkan kesesakan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengingatkan pihak berkuasa tempatan PBT untuk tidak menekan para peniaga Bazar Ramadan dengan kos sewa tapak yang tinggi. Justru itu, Datuk Seri Anwar mengarahkan PBT tidak menaikkan kadar sewa tapak sewenang-wenangnya kerana tidak ada sebab untuk mereka berbuat demikian. Beliau berkata pada sesi pertanyaan-pertanyaan Perdana Menteri di Dewan Rakyat hari ini, arahan telah diberikan kepada Majlis Perbandaran supaya tidak sewakan dengan kos yang tinggi dalam keadaan sekarang. Beliau berkata demikian menjawab pertanyaan Datuk Seri Taqiyuddin Hassan yang bertanya tentang impak kenaikan cukai jualan dan perkhidmatan SSE yang bermula 1 Mac lalu menyebabkan rungutan peniaga Bazar Ramadan yang menyebabkan mereka kerugian dan tidak dapat membayar kos sewa tapak. Mula selanjut, Datuk Seri Anwar berkata, selain daripada kos sewa tapak yang terlalu tinggi, sebahagian PBT juga menyerahkan pengendaliannya kepada ejen-ejen. Bagaimanapun, Perdana Menteri yang juga merupakan Menteri Keuangan turut mengakui kenaikan SST daripada 6 kepada 8% mempunyai kesan sampingan yang mesti dikawal. Timbalan Menteri Komunikasi Tio Ni Ching membidas Ahli Parlimen Perikatan Nasional yang terus mempersoalkan kewujudan dan fungsi Jabatan Komunikasi Komuniti JCOM sedangkan agensi itu ditubuhkan ketika pentadbiran gabungan itu. Beliau berkata persoalan sama ada agensi itu menjadi lidah parti politik kerajaan perlu ditujukan kepada pentadbiran ketika itu yang diketuai Muhyiddin Yassin.
Beliau turut tegas mengingatkan penubuhan agensi itu bukan baru ditubuhkan tetapi sejak 2021 lagi. Dia berkata demikian untuk menjawab soalan dibangkitkan Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal, Abdul Latif Abdul Rahman dan Syahidan Kasim fungsi JCOM serta peranannya di dalam kerajaan. Untuk rekod, JCOM dijenamakan semula daripada Jabatan Hal Ehwal Khas Jasa pada 2021 di bawah pentadbiran PN dengan peranan dan fungsi berbeza. Jasa sebelum ini adalah jabatan yang terlibat mengumpul risikan dan menyalurkan maklumat kepada pemerintah. Jasa sebelum itu ditutup selepas Kerajaan Pakatan Harapan, pimpinan Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad mengambil alih Kerajaan Persekutuan pada Mei 2018. Namun ia diaktifkan kembali pada April 2020 ketika PN mentadbir. Masyarakat bukan Bumiputera kurang percaya kepada pembangkang, bukan kerajaan. Kenyataan itu dikeluarkan oleh Menteri Ekonomi Rafizi Ramli di Dewan Rakyat hari ini. Katanya, kadar pendaftaran bukan Melayu yang tidak mengemaskini sistem pangkalan data utama PADU adalah didorong faktor golongan berkenaan tidak biasa menerima bantuan dan mengisi dokumen seumpama itu. Beliau juga turut mengatakan lebih 90% pengundi bukan Melayu ada keyakinan yang penuh dengan kerajaan perpaduan sekarang. Beliau berkata demikian bagi menjawab soalan yang ditanya oleh Ahmad Fadli Syari semasa waktu soal menteri. Fadli menyoal jika peratusan masyarakat bukan Melayu tidak mendaftar untuk PADU adalah tertinggi membuktikan bahawa mereka kurang percaya terhadap kerajaan. Mengulas lanjut, Rafizi berkata, hal itu terjadi disebabkan golongan itu berasakan mereka berada dalam golongan M40 ke atas dan tidak layak mendapat apa-apa bantuan. Dua anak Dr. Mahathir Mohamad berkata mereka diarahkan oleh agensi anti rasuah untuk membantu siasatan terhadap bapa mereka sekaligus mendedahkan buat kali pertama sebuah siasatan yang telah dijalankan selama berbulan-bulan menyasarkan bekas Perdana Menteri berusia 98 tahun itu. Mohzani, anak kepada Tun M berkata dalam sebuah temu bual iaitu bapanya adalah suspek utama siasatan dan agensi anti rasuah itu meminta mereka menjadi saksi kepada apa yang disiasat. Pada Januari, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM mengarahkan Mohzani dan abangnya, Mirzan, mengisytiharkan harta mereka sejak 1981 ketika Mahathir mula-mula dilantik menjadi Perdana Menteri. Arahan itu adalah sebahagian daripada siasatan berhubung rekod perniagaan luar pesisir yang didedahkan oleh sebuah konsortium wartawan, kata SPRM pada masa itu, tanpa menyebut sasaran utamanya ialah Mahathir. Jurucakap SPRM berkata pihaknya tidak dapat mengulas mahupun mengesahkan komen Mohzani sementara pejabat Mahathir belum menjawab permintaan untuk mendapatkan komen. Mohzani dan Mirzan sedang membantu dalam siasatan tersebut tetapi tugas itu membebankan dan mengambil masa, kata mereka. Kedua-duanya diberi dua lanjutan tarikh akhir sejak Februari untuk mematuhinya. Anak-anak Mahathir berkata mereka sedang dalam proses menfailkan pengisytiharan harta dengan bantuan setiausaha syarikat dan akaunten. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknoor digesa berhenti bermain politik dengan segera membayar gaji 24 kaki tangan Kedah Agro Holdings Berhad yang tertunggak sejak September tahun lalu. Ketua Penerangan UMNO Kedah, Datuk Syaiful Hazizi Zainul Abidin berkata pihaknya kesal apabila Sanusi menggelarkan kaki tangan KAHB sebagai lintah kerana didakwa mengambil dana Perbadanan Menteri Besar MBI. Jelasnya, Sanusi tidak boleh lari daripada bertanggungjawab dalam kes berkenaan kerana beliau adalah pengerusi MBI dan KAHB adalah anak syarikat perbadanan itu. Mengulas lanjut, Syaiful Hazizi mendakwa Sanusi dilihat enggan mengambil tanggungjawab itu kerana tidak mahu dilihat lemah dalam pentadbirannya sehingga sanggup tidak membayar gaji kaki tangan KAHB. Katanya kerajaan negeri sepatutnya mengambil tindakan menutup KAHB ketika Sanusi mula menjadi menteri besar sekiranya mendapati syarikat itu mengalami kerugian berterusan.
Berikutan itu, beliau meminta Muhammad Sanusi tidak menggunakan laporan Ketua Audit Negara mengenai kerugian KAHB bagi mengelak membayar tunggakan gaji segera. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Mirakilah, Assalamualaikum dan salam sejahtera.